Ini kita nak masak ikan bilis goreng. Goreng dulu bawang merah dengan bawang putih. Lepas tu letak cili padi. Cili padi. Sementara nak tunggu bawang ni betul-betul garing kan. Lepas tu barulah kita masukkan ikan bilis sekejap lagi. Masukkan bilis, letak sos tiram, letak gula. Tu je. Selesai. Sekarang berikatkan bilis. Letak sos tiram. Letak sos tiram. Kita boleh letak juga lah, letak bawang besar sikit, bawang halus ni.